Dua rakyat Palestin ditembak mati ketika serbuan tentera Israel berhampiran bandar Jenin di tepi barat yang diduduki. Kementerian Kesihatan Palestin mengesahkan kematian Muhammad Samir selepas ditembak di dada dan Fuad Muhammad selepas ditembak di perut dan paha. Dalam satu kenyataan, tentera Israel mengesahkan tentera sedang beroperasi di kawasan itu untuk merobohkan rumah seorang suspek disyaki penyerang Israel yang dikatakan terlibat dalam pembunuhan seorang askar Israel pada tahun lepas. Namun tidak memberikan sebarang kenyataan mengenai kematian dua pemuda berkenaan. Tahun 2022 merupakan tahun paling berdarah di Palestin dalam lebih daripada satu dekad dengan kebanyakan keganasan tertumpu di sekitar Nablus dan Jenin dengan sekurang-kurangnya 224 rakyat Palestin syahid di tangan rejim Zionis.